Okay, babe. Kita orang di GNT Express Rasa eh. Okay, bersama kaki tangan yang mesra. Okay. Oh, alright. Kita orang sebenarnya dah lewat dah ni hantar barang. Tapi disebabkan GNT sampai pukul 8. Senang. Okay. Ni barang kita. Oop. So, macam ni dia cara. Bawa barang anda sampai ke kaunter, bagi dia orang. Bagi dia orang, lepas tu nanti dia uruskan eh. Hari ni kena. Ha, tadi kita ada benda main. Benda ni sikit tu pun ada RM2 hari ni. Dia kira sehari-hari ya. Ada bisa kata macam macam. Ha? Kalau 70 hari ni kita dah tua. Kalau 70 boleh jadi nak 60 pasal kata sini dengar. Kosong tiga dua empat tujuh. Okay, kita pause dari video sebab kita bagi nombor telefon eh. Nanti kantoi. So ni kira post esok eh? Besok berapa? Okay, tak buat no problem. Macam tu lah. Kalau lepas pukul 6, jadi penghantaran tu akan dimulakan esok lah. Tak sempat lari ni sebab lori dah jalan. Mudah kan? Indah, tunggu. Post barang, bagi maklumat siap-siap. Prepare duit. Bayo, balik. Berapa? Ya? Berapa? Toys lah. Kena istihar barang kita lah. Apa yang kita post tu untuk memudahkan diorang. Kalau cawan ke apa kan pecah-pecah, dia bobok lah stiker apa kan. Okey je. Gigi sentiasa okey. Main Pokemon tak? Sempat main Pokemon. Aduh. Okay, so kita ambil gambar barang kita, bagi kat customer. Then, settle. Okay. Okay. Terima kasih. Bye-bye. Bye-bye, Kak. Okay, bye, Bang. Thank you. Tengok betapa mudahnya, kan? Betapa cepatnya, betapa mudahnya. Okay. Thank you, JNT. Ya, yeah, sama.